Assalamualaikum dan hai kepada semua home gardener. Kepada yang baru jumpa channel ni, welcome to my channel. Kita dah masuk fasa pre-monsoon, iaitu lebih banyak hujan, lebih banyak mendung dan juga panas yang tidak keterlaluan, tidak ekstrim. So sangat sesuai masa ni untuk kita melakukan aktiviti tanam menanam. Video kali ni semuanya pasal tanam menanam. Tanam pokok untuk penuhkan hedges, penuhkan flower bed dan juga gantikan pokok yang dah mati dengan pokok yang baru. Tak banyak cakap-cakap dalam video kali ini dan saya harap semua akan terhibur. Apa lagi? Jom kita mulakan.
pokok kalau kita panggil adalah pokok senduduk lah, tapi dia adalah spesies yang berbeza sikit. Saya panggil senduduk Thailand. Ini adalah pemandangan sekiranya pokok ini hidup subur dan membesar. Dia bukan jadi shrub yang kecil tau, dia adalah shrub yang juga seakan pokok. So saya rasa dan harap sangat tempat ini sesuai untuk dia setelah dia terkurung dalam pasu selama 3 tahun lebih. Kita dah sampai ke penghujung video. Terima kasih kepada yang dah menonton sampai habis, dan jangan lupa kita jumpa lagi dalam video-video yang akan datang. Selamat berkebun semua. Bye.